Seorang tak cukup. Seorang lagi. Ha, jom kita mulakan. Ha. Quilt cover set dan fitted sheet set DAG Home memang direka khas untuk menampilkan gaya eksklusif di bilik tidur Dato'. Ianya juga ditetangkan dengan packaging yang berzip kemas dan rapi. Sekarang, jom kita keluarkan daripada packaging dia. Ha. Ini dia Dato'. Cantik kan? Setiap quilt cover set DAG Home ni didatangkan dengan satu quilt cover, satu fitted sheet, dua pillowcase dan satu bolster case. Untuk fitted sheet pula, dia cuma ada satu fitted sheet, dua pillowcase dan satu bolster case. Perbezaannya, quilt cover set DAG Home hanya ada tambahan quilt cover sahaja. Kedua-dua quilt cover set dan fitted sheet set boleh didapati di dalam pelbagai warna yang elegan dan eksklusif dengan desain yang minimal untuk memenuhi citarasa Datuk dan Datin. Apa? Datuk nak tengok macam mana rupa dia bila dah pasang? No problem, Datuk. Saya panggilkan bidadari DAG untuk tolong pasangkan. Seorang tak cukup. Seorang lagi. Ha, jom kita mulakan. Pertama sekali, Datuk pasangkan cadar di atas katil Datuk. Pastikan kemas. Ha, bahagian bucu tu pun semua kena masukkan. Ha, masukkan kemas. Ha, gitu. Ha, cantik. Okey, habis pasang. Kita pasang pula quilt cover. Anda ratakan di atas katil, letak pula quilt di atas sarung tadi. Tunggu apa lagi? Cepat. Bidadari. Bidadari ni. Nakal. Okey, kita ikat pula. Ikat bagi kemas. Ha, tengok macam tu cara ikat dia. Senang je, Datuk. Datuk pun boleh buat sendiri. Eh, lajunya. Bagus. Okey, dah selesai ikat. Kita gulung pula quilt tadi. Ha, macam ni je. Buat slow-slow, kemas-kemas. Nak gopoh-gopoh nak pergi mana? Tak ke mana? Okey, dah habis gulung. Kita terbalikkan dan pusingkan bahagian atas sarung quilt sehingga seluruh quilt berada di dalam sarung. Ha, mudah je Datuk. Boleh buat sama-sama dengan Yatin. Laju. Kita buka balik gulungan quilt. Kita kancingkan pula butang. Kancing semua butang sarung quilt tadi. Buat apa tu? Janganlah korek hidung depan kamera. Nah, ratakan kemas-kemas. Nah, lipat sikit bahagian kepala tu bagi cantik. Ha, senang je kan? Apa? Datuk tak ada masa nak buat? Apa Datuk? Bibik kan ada. Dapatkan quilt cover set dan fitted sheet set keluaran DAG Home yang terbaru daripada usahawan DAG di seluruh Malaysia atau WhatsApp sekarang ke 019-9000-815. Ingat DAG, ingat Bantan Hotel 7 Bintang and sleep like a king.